Seorang penganggur ditahan selepas dipercayai terlibat dalam kejadian melarikan sebuah kereta Honda City hatchback di kedai mencuci kereta dekat Shah Alam pada Isnin lalu. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Assistant Commissioner Muhammad Iqbal Ibrahim berkata pihaknya menerima laporan mengenai kejadian daripada pemilik kenderaan sekitar jam 9.30 malam. Siasatan mendapati pengadu telah menyerahkan kunci keretanya kepada suspek yang disangka salah seorang pekerja di kedai mencuci kereta sebelum bertindak melarikan diri. Bagaimanapun, bertindak atas maklumat, suspek telah ditahan di pokok Seni Kedah pada jam 6.10 pagi tadi. Turut sama dirampas adalah sebuah kereta jenis Honda City hatchback yang dilarikan oleh suspek. Semakan mendapati suspek berusia 26 tahun berbangsa Melayu mempunyai dua rekod lampau berkaitan dadah. Hasil ujian saringan air kencing juga mendapati suspek positif dadah jenis metabitamin. Orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat mengenai kejadian diminta menghubungi pegawai penyiasat atau bala polis berhampiran. Thank you.